Saya Badrul Syam bin Abdul Aziz, berasal dari Muar Johor. Semasa apa sekolah daripada kecil hingga sekolah menengah saya duduk di apa di Tangkak di Keluang ya. Saya bergiat rapat dengan politik walaupun masa itu mula-mula dulu cuma mengikuti perkembangan dengan begitu minat. Ketika tahun 1998 lah ya, di mana ketika itu reformasi ya, zaman reformasi, dan masa itu bersama dengan PAS lah. Pada tahun 2013 bermula terlibat dengan berjasa sehingga pada tahun 2018 bulan Disember saya dilantik sebagai presiden parti. Islam menjadi teras kepada perjuangan berjasa itu ialah, dan kami menyeru kepada apa yang kita sebut Melayu Sepakat Islam Berdaulat. Di situ perbezaan yang agak ketara lah. Dan walaupun apa walaupun Islam kesebahagian daripada perjuangan UMNO, tapi UMNO lebih cenderung kepada apa kepada Melayu, perjuangan Melayu itu sendiri. Okay, kenapa di Tanjung Pinang? Ini persoalan yang memang ramai orang tanyalah. Kalau saya pergi ke mana-mana pun orang kampung pun tanya kenapa tiba-tiba berjasa muncul di Tanjung Pinang? Kenapa Tanjung Pinang? Jadi yang pertama sekali ialah bila UMNO meletakkan BN meletakkan apa MCA, beberapa statement kita sebelum itulah kita nak supaya calon Melayu Islam bertanding di sini. Tapi dan kalau BN meletakkan calon MCA kita akan bertanding. Yang kedua ialah sebenarnya kerusi kita pernah bertanding di Tanjung Pinang pada PRU14. Baru lagi, maknanya tahun lepas. Di mana calon kita, IR Nordin, walaupun bertanding di bawah tiket PAS, tetapi adalah merupakan ahli berjasa dan kursi ini kursi berjasa. Ini ramai yang mungkin tidak mengetahuinya dan PAS pun mungkin tidak menceritakannya. Tanjung Pinang, bila kursi ini dikosongkan, formulanya kalau UMNO nak bertanding pun, sepatutnya dia berunding dengan PAS. Dan PAS mengetahui bahawa kursi ini kursi berjasa, maknanya sebenarnya ada perundingan. Muafakat nasional sebenarnya, kalau saya nak cerita, muafakat nasional antara UMNO dengan PAS. Kena ingat, mula-mula namanya dia nak letak mula kesepakatan Umar. Kemudian PAS dan UMNO berbincang dan mereka meletakkan sebagai muafakat nasional. Dan muafakat nasional ditandatangani oleh hanya UMNO dan PAS. MCA tak masuk dalam tu. Ya? Dan berlaku PRK yang ini. Jadi PAS terpaksa di situ ada perjanjian di antara PAS dan UMNO. Jadi tapi kami daripada segi prinsip kami tak setuju daripada segi untuk meletakkan calon bukan Melayu. Sebab apa? Yang pertama sebab kawasannya majoriti orang Melayu. Yang kedua, setelah orang Melayu begitu bersemangat dengan muafakat nasional dan dengan itu bila tempat yang nak bertanding adalah majoriti orang Melayu dan orang Melayu sendiri meminta supaya calonnya daripada Melayu Islam dan BN meletakkan ini, maka sebab itu kami mengatakan kami kena meletakkan calon kami walaupun mungkin kami mengundang tidak persetujuan daripada PAS. Cuma dalam pilihan raya PRK ini, Tanjung Pinang ini, kita minta PAS, ya, kita kena jujur dengan agama kita. Ya, kita tidak boleh menggadaikan prinsip kita. Bagi saya, pilihan orang Melayu sebenarnya tidak ada kepada BN. Ya. Kalau mereka undi MCA, contohnya lah, dan kita akan menghantar satu lagi wakil bukan Melayu ke Parlimen. Ya, dan harapan orang Melayu saya rasa akan berkubur dekat situ. Sebab itu saya minta rakan-rakan saya dalam PAS, ya, even UMNO pun sebenarnya, terutamanya mungkin saya PAS lah, kita kena jujur dalam agama kita lah. Ya, ini bukan saya sebut. Ya, kena jujur dalam agama ni disebut oleh Tuan Ibrahim Tuan Man di Cameron Highland juga. Ya. Jadi kenyataan Tuan Tuan Guru Hadi Hadi mengatakan orang Islam mesti mengundi orang Islam kalau kita ada dua pilihan. Dan Tuan Ibrahim Tuan Man dengan jelas sebut bahawa bila ada calon orang Islam dan calon bukan Islam, maka wajib pilih calon Islam. Kalau kita ada calon bukan Islam, ramai, tak ada calon Muslim, baru kita boleh tengok apa yang mudaratnya dan sebagainya. Pilihan ini jelas. Pilihan ini bukan pilihan yang sama-sama. Dia bukan ijtihad. Dia pilihan yang cukup jelas. Antara calon Islam dan calon yang bukan Islam. Kami berpendapat dan saya rasa ramai orang di Tanjung Pinang ini, terutama pengundi, berpendapat agak janggal lah juga. Ya, pendirian PAS pada kali ini berbeza dengan pandangan semasa Cameron Highland. Ini penting sebab hari ini kalau kita tak konsisten dalam perjuangan politik,
pengundi, masyarakat, negara dapati bahawa ketidakkonsisten antara tidak konsistennya parti-parti ini, dia akan boleh menyebabkan rakyat hilang kepercayaan. Yang paling penting bagi saya juga yang mungkin tidak ditawarkan oleh parti-parti lain ialah bagaimana kita membina jati diri kekeluargaan di Tanjung Piai. Tanjung Piai ini terkenal dengan orang punya peramah, orangnya hebat, orangnya dengan adab yang begitu, dan insyaAllah kita bersedialah untuk apa kata orang bersama-sama membina jati diri pemuda, orang muda, anak-anak, supaya dia akan menjadi satu warga yang kita sebut warga yang memang kuat Islam dan Melayunya, terutama sekali kita sebut apa keluarga syurga orang Tanjung Piai.